A'udz Billahi mina shaitanir rajim Bismillahi al-Rahman al-Rahim Alhamdulillahi Rubbil al-'alamin Hamdanshaqirin wal'aqibatul muttaqin Wassallatu wasallamu ala Rasulina Muhammadi waala anhi wa, wa sughbihijjama'in Subhanakalai malanain la ilma lana illa ma alamtana Inyaqantala alim al-hakim Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul ummat pendesa ni aqahu qawli rabbana yassir wala tu'sir wa tammim bil khair wala haula wala quwwata illa billahi aliy azim amma ba alhamdulillah syukur kita pada Allah kerana pada pagi ini kita dapat meneruskan lagi pengajian kita kajian uh, pengajian kita mengenai 40 hadis uh, tentang keberkatan. Hari ini kita akan lihat hadis 33 keberkatan bersahur. An Anas ka An Anas radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tasaharu fa inna fi suhuri barakah. Daripada Anas radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Bersahurlah sesungguhnya dalam waktu sahur itu ada barakah. Hadis riwayah Bukhari dan Muslim. Jadi Nabi menggalakkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita bersahur. Ha ni kita dah nak masuk bulan Ramadan. sama-sama ha, kita mengambil sunnah ini dengan bersahur ketika dapat dengan bersahur pada apabila apa bulan Ramadan nanti. Kerana dengan bersahur kita akan memperolehi tenaga untuk berpuasa pada siang hari. Di samping, di samping dapat tenaga, di situ juga Allah beri ganjaran pada kita dan rahmat dari Allah. Begitulah indahnya Islam sahabat semua. Dia suruh kita makan untuk menguatkan tenaga kita sepanjang berpuasa. Lepas itu Allah itu maha kasih dan latif. Allah beri pula ganjaran pahala pada kita. Inilah rahmat rahmatan lil alamin yang ada pada uh, dinul Islam atau agama Islam. Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda as-suhuru akluhu barakah wala tada'uhu walau an yajra'a ahadukum jur'atan minal ma' wa innallaha fa, inna fa inna ta'ala wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasshirin Ya, hadis ini adalah sahih. Maksudnya makan sahur itu adalah berkat. Oleh itu jangan kamu tinggalkannya, meskipun salah seorang dari kamu hanya minum seteguk air. Sesungguhnya Allah Taala dan para malaikatnya akan berselawat ke atas orang-orang yang bersahur. Ya, itu hadis daripada Musnad Ahmad. tahqiq mengatakan hadis ini adalah sahih. Jadi sama-sama lah kita bersahur kerana amat besar barakahnya dan walaupun seteguk air. Ha, ya. Dan disebutkan dalam hadis ini sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas orang-orang yang bersahur. Berselawatnya Allah tu Allah beri rahmat kepada orang yang bersahur. Dan malaikat juga mendoakan rahmat dan kebaikan pada kita semua ya pada orang-orang yang bersahur maka kita ambil sunnah ini menjelang Ramadan yang kita akan lalui atau dalam puasa-puasa sunnah ya hadis ke-34 tiga perkara yang mempunyai keberkatan An Salman Al Farisi radhiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al barakatu fi salasah fil jamaah was sarid was suhur was sahur Daripada Salman Al-Farisi radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, keberkatan itu ada tiga dalam tiga perkara iaitu berjemaah, roti sarid dan bersahur. Hadis riwayat At-Tabrani. Hadis ini adalah hadis hasan. Jadi daripada hadis ini menunjukkan tiga perkara yang Rasulullah sebut dalam hadis ini iaitu yang dikatakan berkat. Yang pertama ialah uh, makanan Uh, yang bernama Sarip, uh, pertama ialah hidup berjemaah uh, sama ada jemaah yang paling utama ialah jemaah dalam dakwah, jemaah dalam perjuangan Islam untuk menegakkan Islam. Kita berada dalam jemaah di mana itulah kerja Amrul Ma'ruf Nahyil Munkar mengajak kebaikan dan mencegah kemungkaran dan mendaulatkan Islam tidak mungkin dapat di dilaksanakan berseorangan tetapi perlu kepada adanya jamaah. Oleh itu kita wajib menyertai jamaah Islam. Ya. Begitu juga kita mesti berada di jamaah masjid dan surau supaya kita tidak lari ataupun kita berada dalam majlis ilmu bersama ulama asatizah As yang mengajar. Jadi kita berada di samping kita dapat apa tu menghubungkan ukhuwah uh, kita ya. Di jemaah masjid, jemaah surau, jemaah apa lagi kebaikan, jemaah apa jemaah uh, NGO yang baik untuk kebaikan orang lain. Ha uh, ya, untuk bantuan atau sebagainya, ya. Ha uh, itu kena ada dalam jemaah. Dan Nabi sebut makanan sejenis makanan sarik. Sarik ni makanan enak yang dikenali di kalangan bahasa Arab iaitu roti dicampur daging. Ha uh, dia ada barakahnya. Kan ada daging, ada makanan yang seimbang. Hadis ini juga disebut uh, dan juga disebut berjama, uh, iaitu selain pada itu adalah bersahur. Sahur juga adalah barakah. Ya, yang macam yang disebutkan tadi. Baik, itu adalah uh, jadi kita kena adalah tiga tu kan. Uh, Sarik tu tak ada. Jadi um, Sehari itu kita tak ada. Mungkin kita boleh, apa yang Nabi sebut tu ada dua lah yang ada pada kita iaitu berjemaah dan bersahur. Kita boleh cari makanan-makanan lain yang seimbang. Kurma dan sebagainya. Okey, yang ketiga ialah keberkatan bulan Ramadhan. عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه, فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من ألف شهر من هرم خيرها فقد هرمها النسائي disebut dia daripada Abi Abu Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Telah datang pada kamu sekelian bulan Ramadan bulan yang diberkati Allah Subhanahu wa ta'ala telah mewajibkan ke atas kamu semua untuk berpuasa pada bulan ini dibuka pintu-pintu langit dan ditutup pintu-pintu neraka, neraka jahim serta syaitan pelampau dirantai. Di Pada bulan ini Allah mempunyai satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan. Siapa yang dihalang daripada mendapatkan kebaikannya, maka sesungguhnya ia telah dihalang mendapatkannya. Hadis riwayat An-Nasai. Sahabat-sahabat semua, ini adalah hadis mengenai keberkatan bulan Ramadan, di mana bulan Ramadan adalah... Keberkatan kita berpuasa dapat rahmat Allah dibuka pintu langit pintu keampunan ya pintu rahmat ditutup pintu neraka dibuka pintu surga pada malam pada bulan ini juga ada bulan ada satu malam Iaitu malam Lailatul Qadar dan uh, siapa yang dia, uh, dia kalau dia dapat satu malam tu dia lebih baik daripada seribu bulan semoga Allah lanjutkan usia kita untuk sama-sama oh, apa dapat melalui Ramadan dengan penuh barakah dan keadaan sehat dan dapat melaksanakan ibadah yang terbaik daripada sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Kita tak lama lagi akan sekarang bulan Saban kita akan menghadapi Ramadan. Moga Allah panjangkan usia kita. Jadi terdapat banyak ganjaran disediakan oleh Allah pada bulan Ramadan. Orang yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan dan pengharapan akan mendapat balasan syurga. Selain itu, mereka akan mendapat dua kegembiraan iaitu di waktu berbuka dan ketika bertemu Allah pada hari akhirat kelak. Ha, ya, dua kegembiraan bukan berbuka di hari raya ya, iaitu berbuka, puasa dan ketika bertemu Allah Subhanahu Wa Taala pada hari akhirat ya hari raya pun gembira juga tapi nabi tak sebut nabi sebut di sini ialah ketika bertemu Allah kerana kita menjadi orang yang taat patuh pada Allah bagi mendapatkan keberkatan penuh bulan Ramadan kita perlu menjaga percakapan kita sahabat semua jaga hati kita serta menundukkan pandangan mata menahannya daripada melihat segala perkara yang dicela dan dibenci oleh agama berusahalah menjauhi sesuatu yang boleh mengganggu melalaikan diri kita daripada mengingati Allah. Ha, ingat sahabat semua, Ramadan akan ditempuh, kita perlu jaga percakapan kita supaya tak batal pahala puasa tu. Kan? Tak kurang pahala puasa. Atu hati tunduk ya, mengingati Allah, banyak ingat Allah. Pandangan mata tunduk, lidah tahan daripada berkata-kata yang kotor dan cela, mengumpat dan sebagainya. Dan tidak melihat perkara yang dicela dan dibenci oleh agama. Sama-sama semoga Allah beri kekuatan pada kita untuk menjaga ketiga-tiga ini. Dia berusaha lah menjauhi sesuatu yang boleh mengganggu dan melalaikan kita daripada mengingati Allah. <tuh> Baik. Keberkatan tangan Rasulullah. عن عائشه قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا مرض احد من اهله نفس عليه بالمعوذات فلما مرض مرضه الذي مات فيه جعلت انفس عليه وامسحه بيد نفسه لانها كانت اعظم بركه من يديها yeah. di mana disebutkan hadis riwayat Muslim daripada Aisyah radhiyallahu anha berkata baginda sallallahu alaihi wasallam jika sakit salah seorang ahli keluarganya baginda akan meniupkan kepadanya muawwizat ayat-ayat pelindung ha, ya itu ayat tiga kul tu kul huwallah kul Palak dan kul nas. Sewaktu baginda sakit yang menyebabkan sehingga baginda meninggal dunia, baginda wafat, maka aku pula yang meniupkan kepada baginda. Nah, Aisyah tiupkan. Dan aku menyapukannya dengan tangan baginda sendiri kerana tangan itu mempunyai barakah yang lebih besar berbanding tanganku. Ini jelas daripada Sayyidatina Aisyah bahawa tangan Nabi adalah lebih mulia dan lebih barakah. Sebab itu ketika Nabi sakit, Aisyah radhiyallahu anha baca di Muawizat ni, ayat pelindung ini lepas tu Nabi yang sapu sendiri di tangan baginda kerana tangan itu adalah tangan yang mulia dan penuh barakah. Dan di sini dia ajar kita ayat pelindung iaitu surah An-Nas dan Al-Falaq. Sebut surah ini merupakan pelindung pendinding yang menyembuhkan segala penyakit zahir dan batin dengan izin Allah. Dan kita digalakkan setiasa mengamalkan mu'awizat sebagaimana petunjuk baginda sallam hal ini menunjukkan bahawa kita sentiasa perlu berlindung dan minta perlindungan pertolongan terlebih dahulu dari Allah dalam menghadapi segala ujian yang diberikan. Jadi dalam menghadapi ujian yang Allah beri maka sama-samalah kita mohon perlindungan, mohon petunjuk, mohon bantuan dari Allah Subhanahuwataala sebelum kita memohon kepada yang lain. Ya, doa lah pada Allah. Jadi saya rasa setakat itu saja. insya InsyaAllah dalam episod akan datang, siri akan datang, siri ke-9 tak silap saya, keberkatan Hari Raya ya? dan keberkatan Madinah. Jadi itu saja segala yang baik itu dari Allah. Yang lemah, yang kurang ialah daripada diri Ustazah. Mohon maaf di atas kekurangan wallahu alam dan kita tutup dengan tasbih tasbih kafarah subhanakallahumma bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala ali washabi ajmain walhamdulillahi alamin wallahu alam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh